Okay, assalamualaikum. Kita nak bincangkan kuis satu. Okay, soalan satu, kita nak sketch graf. Okay, y equal to 5 tolak 3x square. So ni graf apa? Okay, kita tengok graf kita ni, dia punya x ni, power yang paling tinggi adalah 2 kan. So kuadratik lah graf kita. Okay, kalau kuadratik dia ada 2, senyum ke masam. Okay, kita tengok A ni, A bagi graf ni adalah negatif. So bila negatif, dia graf masam lah. Okay, lepas tu kita carilah dia punya vertex. Vertex, vertex ni adalah xy. So x dekat sini equal to negatif b over 2a. Negatif b, b kat sini ada ke? B tak ada. B adalah coefficient bagi x. X tak ada dekat sini. So b adalah kosong bahagi dengan 2 darab dengan negatif 3. Okay, so kosong bahagi apa-apa nombor, kita akan dapat kosong lah. Okay, y pula macam mana nak cari y? Kita gantikan x equal to kosong dalam y ni. So 5 tolak 3 darab dengan kosong square. So kita akan dapat 5. So vertex dia adalah 0, 5. Okay, dah dapat 1 point. Lepas tu kita nak cari intersection lah. Okay, so macam nak cari intersection, kita let lah. Kita let x equal to 0. So kita dapat y equal to 5. Okay, dapat lagi 0, 5. Sama juga dengan vertex kan. Lepas tu kita let y equal to 0. So kita dapat 5 tolak 3x square equal to 0. Okay, so negatif 3 x square equal to negatif 5. Okay, so x square equal to 5 per 3. X equal to square root 5 per 3 plus minus. So kita ada 2 point kat sini. Square root 5 per 3 kosong. Satu lagi negatif square root 5 per 3 kosong. Ada 2 point. Okay, so kita buat paksi. Paksi y, ni paksi x. Okay, square root 5 per 3 tu lebih kurang dekat sini lah. Ini negatif dia. Okay, sini negatif 5 per, square root 5 per 3. Sini square root 5 per 3. Okay, 5 dekat sini. Okay, lepas tu kita pun sambung lah. Dapatlah macam tu. Okay, dah settle lukis graf. Lepas tu kita nak cari domain. Domain, kita tengok kawasan graf, kawasan x yang di, di apa tu panggil, di cover oleh graf ni lah. Kita tengok graf ni. Tengok graf ni, graf ni besar lah, dia infinite ni. Graf ni besar, infinite. Okay, so dia punya x, kita tengok x dia sampai ke bawah ni, maksudnya x ni makin besar, makin besar lah. Sini pun x ni turun ke bawah-bawah ni, maksudnya x tu negative infinity lah kan. So x tu kita tulis, domain dia kita tulis x, such that x
in real number. Ini adalah curly bracket. Okay. Kalau awak terbalik tulis, boleh juga kalau tulis macam ni pun. X in real number X. Bolehlah diterima juga. Tak kisah mana-mana. Okay. Lepas tu range. Range kita tengok Y. Kawasan Y yang diselaputi oleh graf tu. Okay. Kita tengok Y. Y paling tinggi 5 lah. Paling kecil boleh turun sampai bawah ni, negative infinity. So Y kita kata paling besar adalah 5. So dia boleh daripada 5 makin kecil-kecil lah sampai negative infinity. So macam tu. So kita tulis Y lebih kecil dan juga sama dengan 5. Y is real number. Okay, settle graph ni. Lepas tu kita tengok soalan yang kedua. Okay, yang ni kita ada tiga function. Function F, G dan juga H. So, soalan pertama dia kata find G7.F4. Okay, kat sini bermaksud darab. Kecuali lah dia buat macam ni. Ni bermaksud apa tu nama dia? Composite. Okay. So ni macam mana nak buat? Kita cari dulu G7 berapa. G7 15 tolak 7. Ni adalah cube root lah. So cube root 8 adalah 2 lah. Lepas tu cari F4. F4 equal to 1 per 4 tolak 4 darab 4 equal to 1 per 4 tolak 16. So 16 darab 4 berapa? 16 darab 4 equal to 64. So negatif 63 per 4 lah. Okay. So kita nak cari G7 darab dengan F4. G7 darab dengan F4 equal to 2 darab negatif 63 per 4, which is equal to negatif 63 per 2. Okay. So soalan kedua, kita nak cari H inverse. So H dia adalah, H dia equal to X, X per 2, X plus 2. So kita nak cari inverse dia. So nak cari inverse, kita kena jadikan H ni sebagai Y lah. Lepas tu kita solvekan X. Maksudnya kita dapatkan X equal to berapa. Okay. So kita darab ke sini. So kita dapat 2y x plus 2x. Okay. So darab lagi, darab lagi. So kita dapat 2xy plus 4y equal to x. Okay. Sini x, sini x. So pindahlah 2xy tolak X. So negatif 4y. Okay, lepas tu kita faktorkanlah X. 2y tolak 1 negatif 4y. Okay. So X equal to, X equal to negatif 4y per 2y tolak 1. Okay. So yang ni adalah sama juga dengan H inverse X. Ataupun kita tulis H inverse X equal to, kita tukarlah kepada X. Sebab sini X kan, sini X, sini X. So kita tukarlah negatif 4X 2X tolak 1.
untuk perbincangan kuis ni.